Assalamualaikum. Hari ini saya ingin menunjukkan cara untuk make a copy Google Sheet daripada drive orang lain kepada drive sendiri. Pertama sekali, masuk Google, pastikan sign in ni akaun yang tersimpan ELPH tuan-puan ya. Okey, kemudian pergi pada laman web untuk kita ambil dokumen. Okey, seterusnya pilih copy LPH updated. Di sini cuma view only, jadi tugas yang pertama pergi pada file, ambil make a copy, keluar message box macam ni, folder my drive, pilih destinasi. Okey, ini folder LPH. Okey, letak dalam folder 13, select. Okey. Okey, sekarang dah ada, jadi dah boleh edit. Macam mana nak cari semula? Pergi pada folder LPH, folder 13. Okey, dah ada dua versi dekat sini, jadi boleh mula menggunakan LPH 5.0 versi updated. Terima kasih.